tunjukkan cara bagaimana menggunakan aplikasi nota sains digital tingkatan 1. Ini ialah paparan nota sains digital tingkatan 1. Ini ialah aplikasi nota sains digital tingkatan 1. Ini ialah quiz sign. Ini cetak marker. Ini turut Eisenberg IDU. Ini flip nota sains. Ini mula tekan di sini. Inilah paparan aplikasi nota sains digital tingkatan 1. Bagi sesiapa yang tiada aplikasi ini, boleh muat turun dekat sini. Tekan nama utama, tekan Unicell. Ini ialah paparan Unicell. Kawan-kawan boleh membaca komik Unicell dekat sini. Kawan-kawan boleh imbas marker dekat sini ya. Kawan-kawan boleh pusing-pusingkan dia. Kawan-kawan boleh zoom tengokkan dia. Kawan-kawan boleh baca nota dekat sini. Kawan-kawan boleh sentuh secara maya seperti ini. Lepas tu kawan-kawan boleh kembali ke laman utama nota sains digital tingkatan 1. Kawan-kawan boleh klik quiz sign ini. Kawan-kawan boleh tulis nama dan boleh jawab soalan-soalan di sini. Seperti ini. Kawan-kawan boleh cetak marker. Kawan-kawan boleh print cetak marker ni di dalam data studio. Bagi kawan-kawan yang tiada app ini, boleh muat turun dekat sini. Seperti ini dan install. Lepas tu kawan-kawan boleh tekan any flip nota sign. Dan kawan-kawan boleh baca nota sign seperti ini. Kawan-kawan boleh cuba. Sekarang saya akan menunjukkan cara menggunakan cetak marker yang telah dicetak oleh printer. Mula-mula scan dengan telefon kawan-kawan. Lepas tu kawan-kawan boleh zoom melihat cetak marker ini. Kawan-kawan boleh baca nota dekat sini. Seperti ini. Kawan-kawan boleh baca, boleh tengok video di sini. Kawan-kawan boleh mencuba.